Okey, lagi satu minggu nak raya. Ha, nampak? Kita bergambar dekat motor legend ni. Tak jumpa babe kat kampung-kampung. Ha, dengar ceritanya ada dua je. Nak beli? Tak dapat. Okey, lepas tu pergi kat sini pula. Salam Belwell di MITC Agro. Ha, macam-macam. Ha, ada sejadah, ada apa, buku-buku Al-Quran dan sebagainya, buku agama. Tapi hari ni kita beli baju kurta. Ha, lepas tu ni tu dia cute baby and kid shop. Apa lagi nak beli baju budak kot. Tak tahulah ini mak dia. Sambil-sambil tu budak ni lepak-lepak sini ada tempat duduk. Ha, nampak? Apa dia tengok tu? Lelelelele budak tengok apa tu? Ha, dia tengok tu lah. Mainan kereta-kereta tu berpusing-pusing. Suka dia no. Oh. Dia terima dia tengok kenderaan tu. Ah, dapat duduk lagi. Oh, tengok warna-warna tu lagi dia ada suka. Ah, ini toke kedai bagi tunjuk kan. Ah, bukan beli tau. Okey, lepas tu kita jalan lagi. Kedai ni lagi lah belum keluar lagi. Oh, budak ni tengah berdiri. Ah, sambil dapat mainan ni. Tapi toke tu pinjam je lah. Okey dah, sudah dah. Daripada Cute Baby and Kid Shop. Boleh eh pergi ke iGrow MITC. Lepas tu ni pula. Kedai apa pula ni? Kedai Aucha. Oh, ini kedai kanak-kanak punya baju pula kan. Oh, tapi tu kena tunggulah. Okey dah, sudah pun. Budak ni pun dah penat. Tidur pakai baju B.